menjadi seorang doktor Mahathir Jemurat ni, buku-buku macam mana yang telah menyemai otak doktor ketika usia yang lebih muda, remaja dan sebagainya? Dan menelusuri waktu, buku-buku apa yang influence doktor? Kita buku-buku yang menjadi perhatian saya adalah buku-buku sastra, novel-novel sastra yang bagus. Kebanyakannya novel-novel Indonesia oleh karya Pramudia Anantatur misalnya. Sebab Pramudia ni penulisannya sangat berbeza. Dia membawa nilai kemanusiaan dan juga politik di dalam penceritaan dia. Jadi ke karya-karya yang lain lah. Filsafat Sains, Sanun Ahmad dan juga novelis-novelis tempatan lah. Kita harus membaca karya sastra sebab sastra ini adalah permulaan atau sumber kepada kita mengenal diri, mengenal psikologi bangsa kita. Kalau kita tidak membaca karya sastra, kita tak mengenal, tak membawa naluri bangsa kita sendiri. Kita tak bawa. Kita akan terpengaruh dengan ciri-ciri luar yang tak membina gaya penyampaian kita lah. Walaupun format penulisan sastra dan juga penulisan filem itu sangat berlawanan. Tetapi sastra menyentuh tentang nilai kemanusiaan. Bagaimana dia ni buat. Tapi bila kita nak menulisnya dalam bentuk cinema storytelling, kita perlu menulisnya mengikut format yang saya sebutkan tadi lah misalnya. Itu bendanya. Tapi perlu sekali kita membaca buku-buku karya agung misalnya. Tanpa membaca buku-buku karya agung, karya-karya Shakespeare, Charles Dickens dan juga filem-filem karya-karya besar, karya agung di mana sajalah, kita tak akan dekat dengan pemikiran agung. Jadi kita perlu membaca, merujuk buku-buku ni. Walaupun tidak selalu, tetapi mesti kita kenal membuat perbandingan di antara sumber-sumber yang mengukuhkan kita sebagai karyawan pemikir. Kalau kita hanya mau menjadi seorang, saya ada sebut satu perkataan, satu ayat yang saya sebut, pekerjaan filem bukan hanya tentang cari makan. Pekerjaan muzik juga bukan hanya tentang cari makan. Dia lebih daripada itu. Betul kita perlu bekerja untuk cari makan, tetapi kita mesti buat yang lebih daripada itu supaya kita tidak lupa tanggungjawab untuk mengembangkan nilai budaya penulisan atau karyawanan filem dan juga muzik, kan? Itu contohnya lah. Jadi menelusuri karya agung adalah satu kaedahnya. Kalau kita telah membaca karya-karya agung dunia, kita dah setarap dengan dia lah, kan? Tapi kalau kita hanya membaca karya pecisan, maka itulah dunia yang kita kenal. Dunia itulah yang menjadi khazanah dalam kepala kita, tak? Jadi kita nak mengarang, kita akan merujuk kepada khazanah yang ada tadi. Kan? Jadi kita jangan redakan diri kita ini disekat oleh hanya satu jenis bahan. Kalau boleh dia ada kepelbagaian. Dia kaya dengan pelbagai latar. Itu cerita dia. Sebab kalau kita nak survive diri kita, kita nak menjaga survival kita supaya kita boleh perform di pelbagai era yang berubah-ubah ni. Kan? Dalam muzik pun yang kita menghadapi benda yang sama juga, kan? Ya, betul. Saya berhadapan dengan doktor macam ni, saya berhasrat untuk dapat juga akhirnya nanti jumpa berdepan mata lah. Saya tengok pemikiran doktor yang clear, pemikiran doktor yang punya clarity serta keupayaan doktor untuk menjelaskan sesuatu tu dengan teratur tu amat mengagumkan dan memang layak dan sesuai sebagai doktor ialah seorang penulis, pembikin filem dan seorang guru pengajar. Memang tu lah. Saya nak tanya satu soalan je, kalau doktor boleh tolong saya jawab. Apa pentingnya seni ni, doktor? Ya. Bila kita sebut seni, seni itu adalah sesuatu yang halus. Kan? Bila sebut seni, dia adalah halus. Seni adalah benda yang halus. Tak? Seniman. Kenapa kita perlukan dia?
Itu kesenian dan adalah sesuatu yang bertolak daripada benda itu. Mendekati seni, membina jiwa seni, membina roh kesenian tadi. Sebenarnya mengasuh diri kita menjadi manusia yang halus nilai budi, naluri diri kita. Kehalusan ini harus ada sebab dia adalah modal yang kuat bagi seorang manusia untuk menghadapi segala gelombang cabaran kehidupan yang sangat pelbagai. Harus ada nilai halus tadi, dan barulah ada keseimbangan dan keupayaan kita untuk berhadapan dengan apa saja yang datang yang sangat pelbagai dan dalam berbagai bentuk. Tanpa adanya jiwa seni, kita tidak boleh menjadi manusia yang sepatutnya menjunjung fitrah kemanusiaan. Macam mana kita nak menjunjung fitrah kemanusiaan kalau kita tak ada sensitiviti nilai kemanusiaan tadi? Nilai kemanusiaan tadi, sensitivitinya hanya boleh disuburkan melalui nilai seni yang ada pada diri kita. Jadi memupuk nilai seni tadi satu kewajipan sebenarnya. Kalau kita nak beragama pun kita harus bertolak daripada jiwa seni, nilai seni yang kita bawa tadi. Lalu penghayatan keagamaan kita itu akan lebih mendalam, lebih luhur, lebih murni daripada kalau ia hanya di bibir. Dan seni itu masuk ke dalam. Kan? Ini benda bekalan yang saya rasa perlu ada. Kembali kepada fitrah manusia melalui nilai seni tadi akan membawa kepada kejayaan yang kita harapkanlah boleh dimanfaatkan oleh manusia lain. Misalnya lah. Sangat baik, Doktor. Kebetulan. Tapi tiba keluar satu soalan lagi pula. Sorry, Doktor. Seniman ni, Doktor, antara salah satu ciri seniman yang pada saya lah. Mungkin saya curi kat mana pun saya dah lupa. Salah satu ciri seniman adalah menghiburkan. Salah satu ciri yang patut ada pada seniman adalah menghiburkan. Jadi kawan-kawan saya yang saya tengok yang bagus dalam craft dia orang akan lebih hebat bila dia orang ni menghiburkan. Contohnya M. Nasri, dia seorang yang menghiburkan. Dan salah satu daripada ciri-ciri menghiburkan tu, salah satu ciri yang memulai buat seseorang itu ada ciri-ciri menghiburkan adalah humor. Dia ada sense of humor. Sayang Salma, ada tak bibit-bibit humor yang mungkin saya terlepas pandang? Saya tak boleh secara definite, spesifik menyebutnya. Sebab kita melihat reaksi yang berbeza-beza. Kan? Sebab ada ketikanya, ada babak-babak tertentu yang orang ketawa. Kan? Pada ketika bebelan Hasan contohnya, pada waktu-waktu tertentu, ada yang menyebabkan orang ketawa. Kan? Faham. Tapi mereka tak faham apa ketawa itu sebab apa. Sebab itu situational. Dia serius tapi orang ketawa. Sebab dia situational, keadaan. Itu cerita dia kan. Jadi saya kata mengadunkan, mencernakan ciri-ciri humor dan juga serius. Kadang-kadang benda yang serius itu kita sampaikan melalui humor. Sebab itu kaedah yang sesuai. Dan ini juga memberi energi kepada penyampaian kita. Sebab kalau dia mula daripada asal serius, tegang aja sehingga ke akhir, dia punya impact dia tak bagus. Kan? Kalau dia selang-selikan, kalau dia ada rentak yang berbeza-beza, kan? Maka setiap rentak yang sampai itu akan berdiri sebagai akibah daripada sesuatu kejadian sebelumnya. Dia meninggalkan impact yang lebih berkesan. Sebab dia tidak telah disediakan, penonton telah
disediakan dengan psikologi atau minda bersedia untuk menerima kejutan ataupun nilai konsep baru, sama ada ia berbentuk sesuatu yang serius atau sesuatu yang humorous lah. Kan? Itu betul-betul. Kalau kita boleh mencerminakan ini dalam kerja kita sangat bagus. Kan? Sama kalau kita nak buat skrip TV ke skrip filem ke semua, boleh kita mengadunkan ini kan. Sebab orang, manusia mempunyai time span yang limited. Mereka tak boleh 2 jam itu terus serius tegang saja, tak boleh kan. Sebab itu tadi yang saya katakan, penceritaan kita tu harus pelbagai. Keutamaan kita adalah sound dan bunyi dan gambar kan. Mengolah gambar, mengacah-acah gambar dan juga dialog, semua benda ini disusun, dicerna mengikut perkiraan keberkesanan penyampaian kita. Ya, jadi keutamaan menyampaikan itu adalah penting. Tapi bagaimana kita mengadunkan, mencernakannya, menggabungkan ciri-ciri serius dan juga drama atau yang emosional dan humor misalnya, dia akan mengukuhkan satu sama lain. Ya. Jadi humor adalah elemen sangat penting. Ya. Kalau boleh dalam semua benda harus ada nilai humor ni. Betul. Ya.